Mukbang turhi, wajana mukbang dinghi, bongsung oh, bongsung, bongsung bongsa, bongsung. Tula coba kata itu waklo mo, tongle, mau tongle, anpol nul dini, wajan tu. Asalnya kata itu turhi. Bong sung ni ya, bong sung ni ya. Sponsor tu cuma tinlong tapi alam tu pada saya ni. Sponsor tu he, amin saya pelungai lewa. Jadi tu kan saya yang. Sponsor tu he, petiran ni. Semua kan lam tak zaman ni. Nai yang ah, eh lu ayu bang ni, mo lu fak lu bang. Nak jalan main cerca ni. Tabu sakit nik bi, tu ibi. Siam-siam saya kami. Sampai tinggal tu ke? Memang ya? Betul ke lain? Saya betul ke?
Nanti ya tekan. Tuan Omen. Tuh eh mana bong sung he kia zeng hin ya ke siam ke kan ya bong ke chung Kau tuan, kau stomak untuk cina sini. Kau mana nak? Kamu tu, ni tak apa. Rutui tiga, somlay rutui tiga tu. Macam mana? Cepat kita. Cepat kita.
这不也对了吧，肯定。这怕蒙知道，知道，知道，知道，嗯。Apa tu ya? Ani kabel. Buat mana? Kau mantap tak? Kau kau nak teriak. Mitam tak? In song som tum som li nai bas pasari parit nai kur za tum kur za li nai kur sang khat nai tam tak ka ma ma se an du du ai kai to lo tam tak ka ma su la ya ai du du ai fak thai ta ba lu te Aku tak sedang. Ini pasal nak sound effect ni ya. Kena sound ni ujau ni ya. Bibat deh, mindu sok tu deh. Minta vai cuma, long takkan lop tu, kalau saya ni. Itu tu, ada. Kenulian ni support em ya mah, kerjain aje, jadi turun sam china, mendu sampai china, kenulian ni support em china ni, cuma apa, ngap tu, soi kebal ni, kalau soi dah ni tu kan, macam ni kan, macam ni kan, asal berpun pung te. Pung dia sih pasarin payen dia. Masih kenal hijauan apa yang dia orang yang tadi ber. Afil dia ber mana? Kuti nak yang mana support ah? Advice min pergi ni. Afil top. Kuti nak cila wah zaitam em em lah. Afil po. Kedua tu ain kedua tu sama ain terzoka. Itu dah hampir saya rot di sini, saya dah tuai cun terjawab ni. Bangsen, abu le om hendak apa ya? Emma, yang kau minum setiap mereka, minum tui kui em, Emma. Baik, berle. Baik yang kau ya. Bukan ada tak, bangsen. Ma, apa pas? Jumpa lagi, lupa. Kalau langgan ni. Senar le, terus terus. Hancur koin. Hello terus terus. Sama senar senar senar. Apa udah senar.